Subang. Tahu ke? Okay, dan. Oh, Putri Subang. Tahu. Zaid, I'm streaming. Rumah Izati. Izati, Izati Amni. Ah. Hmm, I know. I'm her neighbor. My childhood friend. Yeah, aku tak boleh ni lah. Wah. Okay. Wait, tengok YouTube aku. I'm streaming. Oh, apa yang YouTube kau? Apa nama YouTube kau? Jap aku siling. Sorry, dah YouTube tak famous sangat. Stream apa lagi? Aku tengah stream sembang ni. Aku baru start. Stream nothing. Apa you stream? Saju. Ajak, ajak ni. Ha. Huh. Aku tukar siapa PFP tu. Tukar. PFP tu dah jenam. Aku buat sendiri kat Photoshop. Ada aku siap. Ya, ada kau, ada kau. Okay, guys. Jangan, aku nak buka, aku nak buka kamera, aku nak buka kamera. Ya Allah. Dah kuat, dah kuat. Tengok kat YouTube. Tengok, tengok. Ada subscribe. Uish, ada aku siap. Widi. Apa-apa nak IG ke apa, boleh tanya. Jangan dengar what he said. Dah, tak ada orang. Ah, aku tengok stream macam mana. Asal tak nampak pun. Kau kena tengok YouTube aku. Oh, kat YouTube. Iya. Yeah. Stream kat YouTube like streaming. Stream bukan. Apa dia? Stream YouTube kalau kau jadi partner dapat duit. Kalau kau ada monetization. Bukan. Apa dia? Aku watching. Apa dia, Syarah? Tengok berapa orang yang dah tengok. Apa kau punya YouTube? Aku dah kasi dekat discussion. Link discord. Alright. Apa dia, Syera, nanti kalau kita balik kampung, nanti kita balik kampung kat Negeri Sembilan tau, Syera. Lepas tu, nanti kalau kita nak balik daripada kampung lagi Subang, kita kalau kita nak balik daripada kampung lagi Subang, kita kan nilai. Kita ambil awak sekejap, lepas tu awak duduk rumah kita, lepas tu esok kan hari ni kita give tangguh kawan. Yang dorang. Oh, Zaid, you love Haziq? Oh my god. Thank you Zaid Abra. Ataupun korang kita iftar nilai. Mana lagi? Aku mesej lagi. Ya. Yeah. Dia tak load di negeri. Mana tanya iftar jauh-jauh. Come. Nilai berapa jam drive? Sejam lebih. Hai Zaid. Aku tak tahu lah bapak aku kasih ke tak aku drive jauh-jauh sampai sejam tu. Amin, aku okey je. Cuma bapak aku lah. Salam. Ataupun kita pergi outing kat Sepang ke? Ya, kita pergi salam. Ya Allah, slownya PC aku kalau streaming. Korang diam, tak diam tanda setuju. Ya, betul. Allah Akbar. Ya. So, Syera, kalau kat salam, Syera okey? I don't know yet, Aina. Sebab jauh. Haa, kisah Syira. Kalau Syah Alam pun tetap sejam Syira datang ni. You know what? Kalau I guna public transport, I can naik komuter. And then komuter, lepas tu kena apa transit tukar kepada MRT tau. Faham tak? Aduh, sedih tu lah. Faham tak? Kalau pergi KL boleh juga. KL. Makan KL mahal gila tu. Kalau seorang, I takut naik komuter seorang, naik MRT seorang. Cara, kau pergi outing kat KLIA lah. Dah apa weh. Mana tahu ada K-pop artis kan? Awak ajaklah kawan-kawan awak yang pergi outing. Awak ikutlah dulu naik komuter. Semua pasal dah sampai KL. Okay, kita orang kawan-kawan awak tu. Allah. The effort is crazy. I love it. Menggunakan orang. Eh, mana? This is not just an idea. You ask lah kawan-kawan you. Macam kalau ke circle ni pun tak apa. I mean like. Why? Jangan you ajak orang pergi keluar. Lepas tu, you pergi tu dengan orang lain. Bukan you ajak, you tanya ada siapa-siapa nak pergi KL ke? Kau rasa siapa nak pergi KL?
bagi tahu loji ai awal-awal sebab ai nak ikut korang naik komuter. Ai takut seseorang naik komuter, tapi nanti dah sampai KL ai nak jumpa kawan ai. Ha, cakaplah macam tu. Tak ada, ya Allah. My friend bukan jenis outing jauh-jauh. Ya Allah, kena minta permission boyfriend. Ha, boyfriend. My friend. Oh. Salah dia, salah dia. Weh, fitnah ni. Boleh sebab fitnah ni. Ya. Macam mana ni? Betul lah, kita ni. Habis tu macam mana nak full house ni? Alah, tak boleh. Raya korang ajak lah. InsyaAllah mentang dapat pergi. Syarah, kalau aku buat raya rumah aku besar-besar, kau datang? Tengoklah. Tak ada, tengoklah. Tengoklah, it's not an answer. Yeah. Ha, kau jangan sampai Aina berbicara. Arizdo, support. Ya Allah Z, aku memang number one fans kau. Ya, eh tapi jangan cakap benda-benda balik. Streaming. Kata setiap video kau aku. Comeback stream. Tapi stream ketiga, sekejap je streaming sejam je tidur. Tak apalah, kita stream awal-awal stream main Red Dead. Ya Allah, clear dia kena. Macam tak ada lag. Ya Allah. Tak ada lag. Action. We call tengah stream. Come back streaming. Ya. Yeah. Aziz jahat tu tengah tengok chat. Memang tak dapat banyak. Jep. Zal, aku tak ada ni. Aku tak ada dua monitor. Susah. Aku kena alt tab. Bukan kau ada dua monitor ke Zik? Ni lah, adik aku pergi tumbuk monitor. So dia Banyak. Banyak masalah. Aku ada 1 2 3. Aku sebenarnya ada, aku ada 1 2 3 4 5 6 7. Aku sebenarnya aku ada 7 monitor. Tapi 1 2 3 rosak. Ha. So bapak sekarang ni kenapa? Bapak ada seorang pakai 5 monitor. Bapak aku pakai 4 ah. Aku patut pakai 2, adik aku pakai 1. Lebih satu. Kenapa adik kau tumbuh monitor? Benda mengamuk kalau game. Dia dah tumbun, aku buat apa tu? Kalau aku tumbuk dia, bukan boleh dia. Habis tu monitor datang balik. Aduh, benda dah jadi tak macam ni kan. Wait, apa, bila tumbuk monitor tu, kau marah dia ke? Marah lah. Dia sampai sekarang dia tak ada komputer sekarang. Dia ada komputer. Cuma dia tak ada monitor nak main dengan komputer dia sebab dah tumbuk monitor. Macam bengap sikit lah. Kau cakap Adi Aziz, straight ASDM, free monitor. Monitor is not a problem. PC dia lembab sikit ni. Wait, Zaid, tengok aku stream Zaid. Solid 6, no, FPS aku drop sikit lah. 58, 59, okay ni. Your game is freezing lah now, drop. Oh, ya? Yeah. On stream. Nothing is moving, right? Nothing is moving. Oh shit, this is, I think this is why I stop streaming sia. Aku kena rendahkan bitrate aku tu. Kalau aku rendahkan bitrate aku, it's like, what? Korang 847 TP je. Sekejap. Haa, tak gerak. Dia stuck loading screen kan? Oh my god, that is so sad, Sel. Sumpah, that is so sad. Sebab aku buat bitrate aku 6,000. Oh my god, I'm gonna cry though. Cry, bitch. Wuih. Aina, stream. Ha, stream apa? Habis Aina, kita blackmail Aina tadi. Stream apa ni? Kau suruh aku stream apa? Habislah kita blackmail. Zaid, dah ada belum Zaid? No, not yet. Blackmail apa?
tak, dia tak nak instant. Zai cakap scream ah, bukan stream. Oh. Ya Allah sedihnya. Ya Allah sedihnya tak boleh stream doh. Aduh, kenapa sedihnya. Kenapa aku kena blackmail weh Zai? Aduh. Tak faham lah. Korang ni sorry doh. Aku ni jenis yang faham. Tak faham apa, tak apa. Okay dah. Aku dah tukar macam-macam ni. Why tak boleh eh? Aduh Zik, come back to your roots Zik. Come back to your roots. Sedih dah, sumpah sedih. Pergi clip Valorant. Pergi clip, buat clip. Aku try stop streaming. Jangan tu, dah pun letup ke? Tak letup, overheat sikit lah. Oi, cantik tu baju bila air ni. Tak cantik. Kan nanti kalau terbakar bilik kau, bapak kau sebilik kan? Asyik kau serokok lah. Api besar-besar tak nampak kan? Asyik kau serokok kan? Ya tu. Api besar-besar, asyik kau serokok asyik. Lepas tu kau pun oh! Sekejap! Dah. Cinta. Masa tak gerak, masa tak gerak. Ya Allah hitam. Ha doki doki. Yes. Ya Allah apa what FPS ya lah. Sedihnya. Aku tengah tengok dekat iPad aku preview. Sumpah stream 1 FPS tu. Kau nampak Enzo? Teruk sia. Latency teruk kali. Ya Allah sedihnya. Saya kena lagi Zid. Ada kata Zid, come back to your roots. Erina, are you okay Erina? Buat klik Valorant. Tak, Valorant pun aku tak boleh tau. Kalau editing aku malas lah Zid. Mana ni? What was right? Aku try video bit rate aku try 2500 ah. Dia paling lawan 6000 sebenarnya. Tadi aku punya set yang lama 2500. Tapi dah aku stop streaming jap. Oh yeah. Ya, aku rasa sini boleh. Syara, baby Syara pula salah. Ena, kau buat apa kat sini? I don't think it's a big deal. Zid, dah okay Zid? Kau tengok? Okay sikit lah. Okay sikit je tu. Kau buat apa kat dia? Macam ni, tadi. Apa, waktu ni jenis koi. Aku kan before itu macam call, aku ada cakap kat korang. Eh korang, aku nak call off korang tu sebab aku saja je, this is joke. Aku saja je. This is not, I don't mean it. Kau cakap apa, aku nak dengan ni, aku cakap kat korang. Aku cakap kat korang, korang lelaki, like in general yang dalam call. Kau takkan ada satu tu, tapi aku tak, aku ingat ada Zahid, ada Alimin. Ramai lah, time tu, kau pun ada time tu. Maksudnya, korang, aku nak call off korang tu sebab Lepas tu tiba-tiba Izzy masuk lambat. Siapa tengah tengok stream aku ni? Izzy masuk lambat. Dengar ni sampai. Siapa tengah tengok stream aku ni? Izzy masuk lambat. Sebenarnya aku stream. Izzy masuk lambat. Dengar ni sampai Izzy masuk lambat. Kau nak stream ya Izzy? Semua orang dengar. Itulah. Aduh Aina ni. Aku dah stream. Kimi! Assalamualaikum Kimi! Aina tersio Kimi! Sorry Kimi, Aina ni bising sikit. Rasa Izzy masuk lambat.
Lepas tu Fidut, Aina yang ping sikit Fidut. Lepas tu aku cakap lah dekat Izzy, aku cakap macam dekat Izzy, aku nak cut off kau tu. Tapi ya Allah, asal cut off Izzy pula. This is my classmate guys. Thank you Adrian Hakimi. Spam like, spam like guys, tekan like, tekan like. Aku cakap benda tu. Tap tap like, tap tap like. Orang lah before tu. Ya Allah, Aina ni. Aku tak nak huraian tau. Aku tak nak huraian, aku nak isi je. So basically, dengar tak ada cerita aku. Kalau kau tak dengar detail macam mana, so basically aku cakap nak isi. What the fuck Zahid? Jangan Zahid, jangan. Tapi before that, aku rasa tak dekat Zahid. Aku rasa tak dekat ramai-ramai lagi. I mean like last dan Discord ni. Tapi aku tak. Allah, Aina. Lepas tu bila Izzy kan masa lambat. Lepas tu bila Izzy masuk, aku tak sedar Izzy terasa. Izzy like, dia cik macam tak cakap dengan aku. Ya, Izzy Izzy join call bawah tadi, dia cakap dengan aku. Weh, aku koyak dengan Aina, siap sumpah merajuk. Oh yeah, okay okay, aku jatuh. Sumpah dia apa nak nangis, nak buat aku macam ni je. Tak adalah aku dah ajar Aina. Eh, siapa lagi Fidu tengah channel ni? Oh, weh, Aina, Fidut dengar Aina. Kau ni aku stream lah kau nak cakap benda-benda macam ni. Tak apa, Fidut is my best friend tu. Ya Allah. Okay. Zaid, Zaid, Zaid. Nak open Zaid. Ali siapa? Tak stream aku Zaid. Ya, ya, aku tengok. Ni, Adrian Hakim video tengok. Fidaus, Fidaus cakap kelakar bodoh. Sekejap, aku kena check on bill. Bapa, saya kini dengar ke? Ya Allah, malu aku. Zain, aku 38 FPS. Sama kau ni. Kenapa kau ni? Aku. Okay, pergi. So, itu dah. Kenapa? Sama, Izzy kata apa? Dia cakap, fuck you je tak ada. Sumpah dah. Tak. Kena hype a little. Ajar guys, saya kuatkan volume sikit untuk korang. So basically tadi Syamil boleh dengar Aina ni, boleh dengar Red Dead. Syamil dia effort tu, Syamil tak dengar aku cakap. Okay. Eh, aku rasa mama bapak aku marah tu. Sebab aku effort. Share, like and subscribe guys. Yes, betul. Tekan butang subscribe, tekan butang notifikasi dan tekan butang like guys. Jangan lupa untuk share live ini kepada kalian-kalian semua. Aku sumpah streamer terbaik ya. Zaid, tap like Zaid. Tap like guys, tap like. Tap. Kan ada tap like tu. Ha. Tangkap layar. Jangan risau guys, aku beberapa hari aku akan beli GPU. Tapi streaming CPU ni. Dah dapat, kita beli GPU dulu supaya game boleh run. Pasal nanti aku beli CPU untuk streaming tu. Memang cari pasal lah. Okay, pasal lah. Kita sebenarnya, aku dah stream, diorang time dia diorang nak gaduh. Okay guys, takpe guys. Yang penonton tegar kita sekarang ni hanya buat-buat tidak dengar saja ya. Oh ya Allah, Zee, saya tak buat giveaway ya Zaid. Zaid Abro, saya tak buat giveaway. Dia turun bawah tu easy, kau naik atas. Oh yeah, tak rasa ni. What's going on? He says all fine. Relax tu easy, tak apa, sabar, relax. Tarik nafas. Okay, cover your faces. Train should be here any minute. Ya Allah, nak gaduk sini lah. Sumpah. Kau buat apa sahaja? Actually, this is really not my fault. Yeah, it's not your fault. I mean, like... You gotta know what, Zani aku yang move dia orang. Bodoh siya. Weh, bodoh gila siya aku ni. Cover your face, Arthur. How do I cover my face, bro? Hey, at least aku cakap diri sendiri tau. At least aku tak cakap orang lain. Wait, yeah, nak turun. Okay, have you forgotten the price on our heads? Kau move dia. Dah buka aku. Ya. Yeah. Weh, macam mana nak aku ni? Tengok Haziq. Damn, what's the tea Haziq? I tak tahu lah video dia orang ni banyak cakap. Aku malah layan ni semua.
Haji, turun bawah Haji. Assalamualaikum. Salam. Eh, salah call. Asal lah, macam ni je kan nak kata, nak gitu lah. Siapa yang main tadi? Haji, atas Haji. G-gaming. Hei, dok tukar. Yeah, stop. Stream. Aku nak kena buat apa ke Reddit ni? Ya Allah. Siapa yang tengah tengok? Oh, seram. Tak tahu lah, ada 4 orang tengah stream, tengah tengok, including me lah. Hidup siap. Ya, aku kena pakai bandana, tapi how do I do that, bro? Yeah, good boy. Aku tak fokus bodoh, dia suruh pakai bandana tekan apa. Korak ni, Aina duk kecek. Malah aku dengar sel. Tak, kau main lah game yang ramai orang suka tengok. Game ni sumpah game paling best sekali lah. Tak apa, aku tutup lah game sebab game ni berat sikit. Hai guys, kita tak jadi stream Red Dead, kita akan stream benda lain. Eh, asal Zaid kat bawah dengan Syera, tak nak join eh. Syera kat bawah tu. Syera aku rasa dia tengah cerita something dengan Zaid. Dua orang semua tea tak habis-habis. Jap aku takut jap. Izzy, Kasina dengan Alimin tengah cakap apa? Tak tahulah. Eh, jangan cerita pelik-pelik, aku tengah live ni. Jap, tunggu. Zaid, tak nak download Fasmo Zaid, jom lah aku nak stream Fasmo tu. Oh iya ke? Nanti aku download. Okay lah. Kau tertanam ni atas ke? Select tu. Sabar. Main bro tu? Bro. Tak mau. Alah, aku nak stream ni. YouTuber. Haa, YouTuber. Aku nak tengah streaming ni. YouTuber. Zahid sombong tu. Sorry tu, aku sombong sekejap lah. Nanti aku get back to you. Aduh, tak lah. Nak. Fucking select tu dekat. Okay guys, kepada dua viewer saya yang tengah tengok sekarang, selain saya rasa Zahid tengah tengok juga, dan seorang lagi siapa yang tengah tengok tu, saya sangatlah sayang kepada awak. Saya tak tahu sekarang nak main game apa. Sebab Red Dead terlalu berat untuk PC saya. Kita ada game ringan, kita ada Besiege. Brawlhalla pun ada. Belum TD pun ada. Yalah, banyak kan game aku. Patut kau main dengan Nick tu. Nick beli Lego, aku tak suka Lego. Nick nak beli FIFA hari tu, aku dah ada dah FIFA. Kalau dia beli boleh aku main FIFA dengan dia stream. Dia tak beli ke? Tak beli. Apa kata aku main... Aku main Balloon TD6 ke aku main Besiege? Aku main Balloon TD6 lah. Raf Azik. Raf... Boring lah Fidut. Aku tak suka Raf. Tapi Fidut, aku tunjuk kau Balloon TD6. Balloon TD6 ni bagi aku lagi best. Dia tower game. Aku jarang lah main tower game tapi this one of the best one lah. One of the best tower game. Kita tengah dalam call. Fido tak layan, perlu member. Ya, yeah, Fido yang main tu. Okay. Kata guys, last aku main 229 hari lalu. Nampak tu fokus SPM. Sekejap aku tu lah. Aku defen kat sini, aku tengok dekat YouTube. Lah tak ya. Kau mute YouTube aku je lah. Apa benda sial ni? Ya Allah, aku stream monyet ni pun lag sial. Kau iyak gila macam ni weh. Tak apa. Wah, ada map baru. Wow, okay. Kita main Polyphemus. Kau kena tukar dulu lah. Kau kena tukar dulu kau punya GPU ke CPU apa benda. CPU so, ni tukar. Oh, dah lag lah. Ha. Aku tengok sebab tadi game pakai gamer red. Lepas tu PC aku overheat sikit. Sekarang dah okay ni. Okay guys.
Oh ni dua asal hari. Asal kau YouTube lambat lah, delay lah. Eh mestilah ada delay bodoh, takkanlah tak ada delay. Kalau tak ada delay, nanti orang boleh ni lah. Orang boleh stream snipe. Siapa join tu? Easy Aiman. Easy Aiman. Easy support streaming saya Easy. Kalau aku cakap kat jalan ni, diorang boleh dengar ke? Boleh. Itulah streaming so, bahaya tu lah. Aku macam korang tengah stream, korang duk kecek, kecek, duk kecek, kecek, duk kecek, kecek. Aku macam apa lah mu kecek, kecek ni. Berapa ramai orang tengah tengok? Sekarang 4 orang tapi termasuk aku lah. So 3 orang. Camil tengok tak? Zahid pun tengok tak? Sebenarnya seorang lah tengah tengok. What's up niggers? What the fuck, Sel? Kalau kena ban, silakan aku. Bye. Tak, dia tak kena ban selalu. Saya ingin end of it, it's okay. Ada orang Afrika yang tengok lagi. You bodoh. Orang Afrika mesti macam, what did he say? I don't think that is possible. I do not think that is possible. Woman, come here woman. I want to show you something. What the fuck? Okay, ini ajar sudah mantap guys ah. So sekarang apa yang kalian mau letak adalah pelembab gam ini supaya bila kamer datang nanti dia melekat-lekat. Babi semua turun. Selek dia korang tinggal aku sumpah. Selek tinggal aku. Siapa tu budak? Sumpah I fucking hate you guys lah. Weh Syera. Apa Syera? Kau tengah speak. Syera kau tengah speak dengan saya ke? Kalau tak ikutlah naik. Apa benda lah Syamil ni? Tak, kalau dia tengah spill tea, boleh naik? Naik lagi kejap, naik kejap. Aduh. Boleh saya menyebut ke tengah spill tea kan eh? Oh, ini tengah sleep call, aduh. Tak payahlah guys, dia orang semua babi-babi je. Siapa yang tengok tadi pun nampak tadi buat macam tak nampak jelah. Okey. Weh, benda ni tutup. Bodoh gila. Ha, babi siapa benda tu tutup. Sekarang tutup aku kena bayar. What an absolute piece of shit, Sel. Oh, ni kena kelas. Cina, siapa Cina Fidut? Fidut, macam mana kerja Fidut? Sosial. Member bang, member Bangla ramas aku sel. What the fuck, member Bangla ramas kau? Kau kira Fidut? Fidut, if you are hearing this, fuck you. Weh gila, nampak Fidut macam ni lah. Koyang kau Fidut, kau memang talam dua muka Fidut sebenarnya. Aku disappoint dengan kau Fidut. Aduh Fidut. Aku rasa kena main tryhard lah beli ni. Banana plantation. Ya Allah, aku tak ada detection. Mati. Ya Allah, aku tak ada detection. Mati, I'm actually dead bro. I don't have money.
Mana sales one? Ya Allah bodohnya Aziz. Beli ni lah. Case production. Tak apa Syamil, hari-hari jumpa. Ha? Jumpa mana tu video? Mana itu kalian nak? Ya Allah, dia tak nampak wey. Mana letak lah tu? Sini lah. Sumpah aku mati. Ya Allah, noob punya aku main game ni. Lupa dah nak main. Aziz, kau main osu, aku join kau. Aku ada pet lagi, cuma pen dia hilang. So macam nak main osu, aku pun nak osu kan. Ya Allah, Moab! Dah orang 40 dah. Kalah aku ni, mati Moab eh. I'm actually dead bro. What the fuck. Weh, aku nak bodoh main game ni. Stay main lah, bodoh game. Macam mana Syamil, seorang semua select. Ya Allah, Syamil 11. Tengok kat YouTube. Dasar. So aku nak cakap ke siapa? Apa guys? Kita cakap dengan diri sendiri. Tengok delete this game. Ya Allah, 3.5 dah. Nak try usu ke? Jom lah try usu balik. Tapi kan. Aduh. Aku tak ada usu ke? Jom video. Aku tengok. Aku ada tak ni? Apa ni? Aku punya pen tu. Aku ada pad dia. Aku baru ambil tadi. Video aku memang tak ada dia punya ni. Aku memang tak ada pen. Pen dia is total loss. Total loss. Oh sedihnya pen hilang. It's actually such a sad day tu. Tak apa. Aku main pakai mouse lah. I'm a gamer, right? Download OSU. Jangan lupa tap-tap like, guys. Apa tak terlalu bawah? Aku... Okay, sorry. Tak, weh, aku sumpah lonely lah. Syamil left pun ada. Syamil tak boleh lagi. Aku sumpah nak nangis tu. So. Kau tengah stream lagi kan? Ya. Yeah. Oh, aku tengah stream lagi. Nanti orang nampak aku. Tak apalah. Ya Allah, Firdaus Haris Firhan. I'm Firhan. Tengok stream ke Fido? Kita join, kita support member kan. Takkan nak habis masa orang. Oi, hina kau. Hina kau. 3 minggu je tu. I'm download di Osu. Alright. I'm waiting. Zain sem tu. Zain sem. Kawan aku kan. Geram tu. Nak gigit tu. Betul Syarah, betul Syarah. Aziz, kau tengah stream tu sih. Ya Allah, it's okay. As long as you're not saying something that is racist against the community guidelines, it's okay. So, Cina is not... Welcome to us. Oh my god, I can't hear anything. Osu is so loud. Oh no, bro. Click the circles. ID. Circles. Damn. Oh my god, so loud. Shut the fuck up, bodoh. Ni, kau pakai scroll. Oh, thank you.
Oh, Firo, kau main OSU juga? Hey, kau main OSU? Aku dah lama tak main. Aku baru download balik. Yo, let's go, bro. Ranking. Ranking? Aku tak ingat dah ranking aku berapa. Aku tak ingat. Aku baru download. Aku baru download hari ni. Nah, me 20k, bro, Malaysia. 20k Malaysia tu, fuck. Firo, I forgot my username, bro. Nah, I forgot bro. Everything. My username and my password, both. Bodoh, aku main. Aku main level hard pun dah tak leh dah sekarang. Aku dah tak paul. Ah, you fucking boleh. Aku main 3-star punya level. Aku main 3-star punya level terlepas. Aku rasa streaming aku akan start by ini doh. By OSU. Sebab it's an easy game to run. So that's why guys, I'm creating an account. Ah, betul. Yes, sir. but no shit though. Aku memang kena tu though dekat workplace. Memang theory dia buat funny lah. Bantai tak? Engkau kena bantai lah. Maksud aku macam like jangan kena pijak lah. Dia nak rubber kau bantai lah. Kau asal apa dengan aku tu? Haa, tu. You know, working there really change me. It's like, kau masuk situ kan? Nah bro, this is jail for you. Be tough, man. Do you get one? No. Yeah, guys, I'm taking the verification code. Haziq, I'm back. Ya Allah, Adnan Hakimi, what's up, man? I am playing OSU. Sebab Red Dead aku memang tak boleh run, so we're going to play OSU je. Tapi jangan so, Hakimi. In recent times, aku akan beli... apa ni, aku akan beli PC baru. Bukan PC baru, GPU baru. Aku akan beli apa? Aku akan beli 4060. Aku dah tengok dah, aku dah tengok aku sebiaga lah. So jangan risau Adnan Hakimi. Tak lama lagi aku boleh ni. Also training in Valo ke? Tak. Aku tak main Valo. Valo is a kids game. Asyera lagi ya Asyera? Tak ada. Shera. Tak ada. Jangan sedih Shera. Koti panas tak nak beritahu ke? Tapi nanti ya, yang tengah stream. Nanti kita menisik. Dia halau aku. Sejam je. Tak apalah. Jom guys, kita beredar ke atas. Yep. ke atas. Okay, Firat. Let's go. Bawa ni je video value dari bawa ni je video value dari YouTube kau. Haha. Aku tahu. Kimi, aku nak ambil 40 series Kimi, 40 series tapi CPU aku macam bottleneck sikit ah. Kita solo ya. Aku punya room name Cina tau. Semua capital. Cina? Capital ni. Sekejap, aku... Ya. Kenapa aku pending verification bro? Aku dah verify dah bodoh. Nah, try email kau. Ataupun kau restart kau punya ni. So, restart. Aku usah usul lah. Restart kau punya yang... See you next time. Macam mail tu. Sabar, kasih aku download balik OSU. Kita lawan. Kau noob. Kau tak payah main. Stop, don't talk to me. Click the circles. Kimi, how about you click the circles? Bodoh sih, aku nak type my password. Oh, kena verification ni. Okay. Firdaus Haris Farahan. Yes, sir. Aku ada rezeki ni kau. Okay. Tak tahu saja. Go on. Okay, dan sign in. Let's go. Mana lagu-lagu Weibo aku eh? I used to be a Weibo man. Nah, you still are, bro. You still are. I'm not a Weibo anymore. Kimi, tapi kau noob Kimi, aku nak main orang noob. Sebab noob
people don't know how to play, you know. Fidut, macam nak main kau, Fidut? Ni masuk multi. Gameplay patut tak multi. Oh, sorry. Multi lah. Sama je, multi. Okay, lepas apa? New game? Tomato. Pergi... Apa eh? Multi new game eh? Ada new game eh? Lepas tu ada apa? Lepas tu ada quick join eh? Quick join. Tanda-tanda. Biar aku buat new game. Mesh. Aku buat new game, terus kau join lah. Okay, game name aku nama dia Haziq. Umur kecil, Haziq is handsome. Interesting. Ada ego. Macam mana? Ya. Ni yang baca buat ni? Oh ni, Fidaus. Sekejap. Sekejap. Add as friend dah. Okay, ready? Sekejap. Aku tak nak main. Bang, aku nak download. Dulu semua banyak lagu lah. Aku share lagu lah. Latest. Kau ada lagu ni tak? Ada lagu mainstream. Mainstream Japanese. Oh, tu tak ada tu. Oh, aku dah kena. Oh, bukan. Lah. Semua kau tak masuk rumah tangga. Rumah tangga ada siapa? Ada Armin. Hal rumah tangga? Oh, tak. Betul. Itu, member tu tengah... Dah, malam ni saya lag ada semua, sumpah. Tak, kita sendu-sendu sikit lah. Dia orang sendu-sendu is tu. Tak, dia orang tengah cakap something yang tu lah. Aku tak boleh join sebab aku tengah streaming. Kau China by the way. Kau hilang tak? Orang tidur lah video ni. Kau tidur apa kan? Aku kerja petang boleh, aku kerja pagi, Sel. Kerja mana tu? Kerja dengan bapak aku. Eh, masuk lah ni. Tak dapat gaji. Tak dapat gaji? Kau just experience tu? Aku tak ada gaji, aku gaji aku is minta bapak aku kalau aku nak. Okay, let's play this. Lagi dia sama. Boleh masuk aku kan? Tak. Okay dah, jom. Dah ada belum? Dah well. My love. Lain sini, noob lah. Ah, tak. Aku noob. Weh, dia tekan apa kalau nak pakai keyboard? F eh? ZX. Habis je ZX. Tak tahu lah kalau... Sama je. Kalau nak pakai dua jari lah. Oh, so easy guys. Easy bro. Bodoh, skor aku macam sial lah. Jam ni. Tak ada option lah. Wait, aku tak ada dekat eh? I still have it bro! Fidak, I still have it! Still have it man. Ya Allah! Ah! Ya Allah! Spin! Bodoh. Oh, boleh nak hide ni. Terror gini. Oh timing! Tak tempo! Eh tapi okey kak, aku punya bar tu tak cecah 70% ke bawah pun. Oh, solid. Perfect. The map is gone down bro. Iya ke? Agak lah. Aku slow lah. Fidit, engkau tak nak try mapping lah? Awal lah. Aku bagi lagu kau map eh. Awal. Bagi lagu Melayu. Mapping eh. Kau kena ni lah. Kau kena support lah. Malah aku keluar duit. Support apa? Tak faham. Kau kena keluar duit dulu baru kau boleh buat lagu. Oh ya? Yeah. Kau boleh mapping. Dog shit gila. Aku ada satu member mapping. Bukan member sangat lah, aku dah lama tak cakap dengan dia. Cuma aku nampak dia sekarang dia mapping. Sedek lah. Oh boleh nak hide ni video.
awal. Ah, tak nak tenang main lah. Boleh. Eh, aku keluar. Dah, aku keluar. Let. Okay, aku ni, start new game. Nama dia... Wih, seronok. Saya also suara juga. Play game je. Nama dia ni. Nama dia Haziq. Semua kecil is hebat. Okay. Skill pitch. Dia berapa star kan? Kita main tadi tu 3.5 star kan? Eh salah, 2.5 star. 5 star susah lah, 5 star. Dia sedap macam ni tau. Dia star rendah kau letak kau punya mod. Letak hardcore ke nightcore. Faham tu. Tu ada dekat ni. Kat bawah tu. Okay, aku dah rank by difficulty 6 star map. Awal. Okay, kita main 4 star. Hantai lo. Okay, aku sedap. Ready? Ya Allah, freeze je screen. Asal screen aku freeze sampai tadi weh. Sumpah aku cakap aku tak ada streaming bodoh. Aku main osu pun freeze weh. Kimi, hang nak habak. Ya, fikir. Jangan ready ke? Ya. Syamil. Syamil. Aku lagi bu. Syamil marah. Macam mana nak buat ni sial? Haji, asal dari tadi skin kau kat sini? Itulah. Adai. Adai, aku dah ingat kenapa aku stop streaming dulu. Keluar, berarti bawa tu kita ada tu. Ini kot. Okay dah. Ada PC bapak lalu. Haa, honestly. Tapi malah, PC bapak keluar. Okay. Dah. Ya. Aku rasa aku dah fix it. Ada seorang yang tengah tengok. And aku yang tengah tengok tu. Jom, sama abang. Pam. Oh ya Allah. Aku tak sampai. Aku tengah tengok benda lain tu, tapi aku mata aku termati. Salah. Cancel. Apa dia? Buat rumor. Sorry David. Oh, okay. Jom balik. Sama Haziq sahabat. Syamil. Easy. Yo. Kata stream aku easy, data freeze. Data freeze? Haa. Ada orang tengok kan? Takde. Ada seorang lah, tak tengok. Okay, join eh. Fidel. Okay, Fidel, lagu lain lah Fidel. Lagu ni susah sangat, dah tadi aku tengok tu susah. Okay, this one. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah, aku tengok download. Cepat. Baru. Aku tengah pakai my iPad as my second monitor untuk review Steam aku dengan tengok baca chat. Dan multiple press dia. Ya, yeah, yes, you know me. Awal. Start game. Okay, ZX eh. Bismillah. Oh, aku ingat lagi kau punya profile picture. Virtual. Ta. Oh my god, aku kalah. Aku terfail. Bidik. Ni ah, sini ah. Kita main easy dulu. First thing kita tengok progress tu. Jaya. Okey. Nah bro, I actually out bro. Oh yeah. Lah. Yeah. Okay, 3 star tak boleh. 2 star. 2 star advance. Wei, hey, ni piano tu. Ni lain. Oh yeah. Ha. I got it. Whatever. Aku tak ada. Yeah, that's drum. Oh, drum masalah eh? Ha.
Habis tu gambar apa? Wait, let me give you a bit now. Jadikan host. Ni, ini eh? Mana? Ah, ni boleh. Cepatlah download. Eh, ni tak ada. Tak boleh tu. Aku rasa drum tadi lah. Stupid lah you. Ni pun drum juga. Cepatlah, jom lah, main aja. Salty tu drum. Drum bukan tadi ke? Tak, lain. Tadi kita main apa? Main biasa je. Ada piano. Biasa. Oh, ni. Jelah. Ini pun drum juga tu. Semua drum video. Ya. Yeah. Ni betul lah. Tak, drum memang ni lah. Stupid lah you. Dah, jom. Ni boleh. Jom. Drum lah dia punya main game mode. Asyik kau tukar. Tak apa-apa, ni boleh. Boleh ni? Boleh. Tak nak main tu? Fucking noob, Mayu. Sorry tu. Eh, ni drum! Ah, aku kata dah! Hahaha. Bengkong. Kenapa tu? Haziq hebat lah. Oh, empat orang weh tengok aku punya stream. Assalamualaikum guys. Macam mana semua? Hidup box semua okey. Ha ni, 2 star. Ha, cuba dah. 2 star. Nama group name Haziq Hebat Fidut. 2 star. Okay. Tap screen guys. Tap like. Kelakar dah kat sana. Cepat video Haziq Hebat. Okey dah. Ready. Wih, aku macam nak comeback tu, Sera. Sumpah rindu. Sumpah form 2. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ini betul-betul pahal ni. Ini pahal sangat, Fidut. Memory lama? Lama eh, aku tahu kau dah ambil. Oh, match so good bro. I'm crazy. Okay, aku dah tembis satu. Macam mana Abi boleh tembis? Fira, time dia tengah roll tu kan? Engkau kena hold ke? D kau? Ha, Fira? Kalau yang ada bola tu, kau kena hold ke sampai dia sampai tempat dia? Tak dengar dah. Dengar. Kau pelan sikit. Baju yang ni sih. Tak tahu tu. Ya Allah, aku miss. Kau menang lah. Aku boleh dua kali miss. Kuiran je. Best lah, dia masih spike up.
Ah, malah aku. Boring untuk main-main kecil. Jom. Fidu, apa kata kau yang start? Aku nak main lagu kau lah. Oh well. Jadi aku nak tengok rank. Rank aku ke? S. Aku rank noob dulu. Okay. Naik bunga si, tapi bisa seribu. Biasa. Cepatlah. Sabarlah. Weh, aku rasa rank aku nombor kedua juta. Boleh push lagi tu. Gagal apa nak? Ha? Eh, asal kau keluar? Tak tahu, aku tak tahulah. Apa nama grup tu? Has it ever? Okay dah. Golden Hour, who yo? Yes, sir. Download apa? Download video without video ke also direct? Up to you. Tapi okay. Direct tadi. Oh yeah, so aku dah download video lah. So video tengah main ni tak ada background lah? Yeah. Susah lagu ni? 1.5 I guess. Okay, dah download boleh terus main ke? Haa, tipin je. Aku dah download dah. Then it was just you. Dia cakap click to download, tapi aku dah download dah. Oh, dekat butang atas kan? Oh, okay, dah. Ready. Okay guys, ini lagu start sikit. Ini lagu Golden Hour. Fido, kau tekan pakai apa Fido? Pakai jari tengah atau jari tengah? Jari tengah. Okay, kalau aku pergi jari tengah. Eh, bapak lama loading. Kau lah. 17 siap. Jangan buat hal. Sila. Fido. Kau tahu Helldivers 2? Helldivers 2? What's that? Game. Tak tahu. Aku tak follow lah. Berat eh? Berat gila. Sampai taraf Elden Ring. Ya Allah, keluar. Asal tak boleh main video. Ya tu, sekejap. Kalau match. Ah, jom balik je. Hasil hebat. Okey dah. Ready. Ah, aku boleh je. Abang, tak ada. Tak ada. Map kot. Map kau bodoh kot. Okey, jap. Okey. Okey, kau ni. Asal join ni match fail. Tak ada lagi. Kau keluar. Bruh. Kau mana tu? Kau ni noob ke? Kau mana? Hazibat eh? Tak. Hazibat tu dah tak boleh dah kot. Takpelah aku buat baru. V.G. Oh, dia tukar nama dia video happy. Gigi tak boleh eh. Aku kasih kau leader lah. Ha. Tukar lagu yang sedap sikit. Ni sedap. Ya. Asal stream aku ni. Okay dah. Sorry guys, tak nampak pula. Okay lah, jom video. Yeah, well. Tolonglah boleh.
Afidat. Yang bola tu, kau kena hold ke butang dia? Ke kau tekan sekali pasal gerak je mouse kau? Kau kena hold, kau kena hold. Oh ya. Yeah. Oh. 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 Sekali. That was so smooth, bro. Sekali lagi. Sejuta aku dah teribu je. Okay. Sekali. Tak, aku okay. Sekali tiba-tiba fail lah. Drop gila. Macam nak sekali lagi? Yo, ready. Mana dah? Oh, back. Okay. Cuma lah, ready ni. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mouse dah mahal, monitor dah mahal. Bodoh dah kena kalah sial. Banyak salah weh. Ya Allah teruknya. Tadi aku 233,000. Sekarang kau apa? Ya Allah lagi teruk. Okay, okay. Lagi. Ni lasah. Last kan? Last kena sedap lah. Jap. Nah. Ni okey Aziz, tu payah. Aziz. Okey kot. Saya. Okey. Saya. Aku pro bodoh. Okay. Record this aspect aku eh. So
Tell them. Tell them. Tell them the truth. Mananya? Tengah sikit. Oh yeah lah. Tell them. Tell them your. Slow ni asal ni. Awal. Sabar lu. Awal lagi ni. I've been going through something. Be afraid. What is a bitch in a miniskirt? A man in his feelings with bitter nerves. Oh, Fidut, I got to go with it. Oh. Oh, oh no. Yeah. What is a neighborhood reputable? That is a snitch on a pedestal. What is a house with a better view? A family broken in. Oh, oh. What is a rapper with jewelry? Oh, what's it? Good job, Dizzy. Good job, Ali. Oh. Wait. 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 That was so bad, bro. That was so bad. Aku jauh gila ni. Ho! Ho! Fidu, fidu! What the heck? Ah, lagi lagi. Full bullet. Woo! Still alive, bro. How is still alive? Aku dah mati dua kali ya. Sakit tangan aku. Post the caption, pray none of my enemies hold me captive. So what? Paralyzed the county building told us. I bought a Rolex watch, I only wore once. I bought affinity pools, I never swept in. I watched King by four cars in 4 months. You know the family dynamics on repeat. The insecurities locked down on PC. I bought a 223, nobody please treat. You won't do me, I smell TNT. They got him a Porsche, so I got me a Porsche. Paid lottery for it, I ain't wanted a Porsche. It's poverty was the case. But the money wiping the tears away. I dream different. How much? Jauh set. Aku yang last je. Wei, sekali lagi sorang dah sell ni. Nak ni je. Mac ni fun. Aduh, sakit tangan je. Tadi aku take file. Aku jam lah malam aku take file. Asyik tangan. Engkau double tap Philip? Ah, double tap. Oh, aku awal tadi tak double tap. Aku tak reti. Ini macam tak sekali, okay. Fokus double tap, Sekejap, macam payah ni. I've been going through something. Ariana Grande, Fidat. Ariana Grande? Eh, best tu main ni. Main host ni. Kau memang takkan jatuh arang kau. Okay. Jom. Go.
God is a woman. That is so haram and shirik. Don't trust that, guys. Masya Allah, Masya Allah. Oh, what the heck? Feed it. Nah, bro. Ah! Aku dah fail dah. Fail sekali. Cancel. Okay. Ready. What the hell? Fokus. Oh, 3 miss in a row. Damn. Siapa ni? Tengok masa lagi eh. Kimi. So aku belah je. Sama Tommy. Kimi, video batal aku dah sampai kau. Video skor 1 juta, aku 100 ribu je. Jangan jatuh rank tu. Oh, naik nasib. Ajak Kimi sekali lah. Awal. Era aku Kimi, aku Haziq Tano. Ada tahu kau join ni ah? Kau join apa ni? Video game. Video happy salah. Nama dia Video Happy. Jadi kan Gus. Ya, yeah.
Zaid? Dah. Eh, Syamil. Nak host, nak host. Ah, dah, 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 dah. Kasih lagu mantap-mantap, okay. Okay, okay, okay. Cringe sikit lah. Boleh, boleh, boleh? Tak, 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 tak. Lagu Wibu, Wibu, Wibu. Lagu apa? Lagu Wibu sikit yang Watashi no sai wa anata ga e. Nah, haji dong, bae. Lagu ni eh? Yes, sir. Alright, yeah. Oh, je ni. Demon Slayer ah. Cepat lah. Kimi, lambat lah Kimi. Kata PC gaming. Dah, awal. Ready. Kimi tak tahu lah, aku top 1 Malaysia. Apa dia? Aku top 1 Malaysia actually. Nah. Ini berapa bintang eh? Empat. Nah, tiga. Haa, patah aku pelik asal empat. Macam ni. Oh, berapa saya ingat ni? Alamak. Ya, aku second, aku second, aku second. Ya Allah, kelas. Kimi pun pandu je kau, Kimi. Kau level-level aku je. Tak, dia macam slow sangat. Tak ada, noob. Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi, sekali. Aku main sampai 3.5 3.5 sampai 4. Okay, kita main 4 lah, kita main 4. 4? Tak tahu lah. Tak kisah lah, tapi 4 lah. Alah, kau Kimi, kau pro saya pun. Betul, tapi lagi dah ada orang kau. Lagi better. I'm better than you. Better than you, nigga. Aduh, best je, suka lupa siapa tu best je. Aku, kau tak, Kimi, aku ada, ada tempat track ke, tapi tak ada pen, pen dia hilang. Oh, aku ada, tapi malas pasang. Ya, sebab kau noob kan, aku nanti pakai kan. Aku, kalau aku pakai tu, kalah korang semua, sumpah. Nah, to pay to win. Nah, Kimi cepat lagi Kimi, dalam map lambatnya. Come on, come on. Shit, shit, 90,000. Ready, ready, ready. Mantap. Sikit, sikit, sikit. Alamak, ni. Woo! Ah, miss.
Miss lagi. Miss lagi. Kalah lagi si aku. Ya Allah, give me 1 juta, Sioi. Aku miss satu, habis. Kiwi, kau miss satu, aku miss 5. Sekali lagi. Lagu ni. Sekali ni, okay, kali ni aku cakap. Lagu ni? Haa, lagu ni. Lagu ni? Ya. Ni lah. Like around and around. Tak, aku tadi low sense. Ya, aku pakai high sense. Aku sebenarnya high sense player. Nah. Sampahnya Haziq Zaid. Zaid chat. Fuck you, Zaid. Why you always in the mood? Fuck around and lick menu. Izzah, ni sister kan? Kau pakai skin apa? Aku pakai skin for you. Ni. Ya, yeah, yeah. Hello, aku punya ni freeze tu. Wait, aku tak jawab game ya? Boleh. Lajunya aku. No, no, Manny. Hampir hilang momentum. Ya Allah, hilang momentum dah. Kimi jauh si aku. Video 1 juta, sial. Aku dah fail, dah sumpah. Aku gila, sel. Let's go. Satu salah, siang. Babi, satu no salah. Miss. Aku fail, dah. No miss. Aku fail, dah. Weh, tolak. Bodoh, noob, Syafi. Tolak. Fucking noob, shit. Citra balik. Aku sebeli, dah. Eh, aku keluar. Oh, golden hour eh. Ni. Ni last episode ni dua. Ya, tidur tu. Ah, siapa sah? Aku kerja. Aku kerja bodoh macam kau. Nanti kau kena bangun juga sahur. Ya, lepas aku nak kena kerja bodoh tak tenaga sel. Minum Milo. Ya Allah, minum Milo. Mak kau tak live, dude. Acik lah. Ha, boleh. Yalah, video kau bodoh. Engkau yang salah. Aku kimi boleh. Sekejap ya, kasih aku main gini. Nah. Aku kimi kau je kisi. I'm outside, man, no. Thinking on skies, feeling super child. It's no Donald Glover.
Najma kau kiti 7-1 dulu. Kimi dah nak kalang aku tadi. Tak ada tak ada aku. Ini kena main 3 orang. Dah. Boleh. Tak boleh sebab aku ke rasa. Ya ya. Tunggu tunggu. Cuba kau keluar. Baik. Aku. Ah cuba kau. Aku keluar. Cuba cuba cuba. Boleh tak? Kau tak keluar kan? Dah keluar? Wah, tak boleh lah. Eh, kau ada lagu ni lah? Gotobun, Gotobun. Nah. Wibu. Kau lah. Asik dah. Aku tukar. Kimi, Gotobun, please. Aku tak ada tapi... Tak ada, aku nak the most down bad song ever. Lagu ni lah. Ya, mana ya lagu tu? Eh, hilang. Tapi kita main 3-4 star. Ah, 4 star sangat. Awal. Ini first time aku main lagu ni. Oh, ni apa nama anime ni? Apa nama lagu ni Kimi? Anime ni? K-On. K-On. Sumpah Kimi, aku beli GPU baru kan. Lepas tu aku akan main game Ragdoll. Lepas tu aku beli GPU baru, sumpah aku start stream balik tu. Video cepat, lalu video lambat lagu ni. Ya. Dan tidur gila. Kau tengok apa siap? Dia orang high school lah. Lah kau tahu ini video? Tahu, get on. Video, Kimi laju je Kimi. Aku dah nak mati lah. Aku dah mati. Apa ada Kimi kat atas je tiba siap? Alamak. Nasib baik dapat. Sedap lagi kan. Eh mana? Yang lain tadi aku dapat semua 300 tu. Oh shi. Penat sangat aku sumpah kau. Asal lengur tangan aku. Lengur tangan aku banyak macam. Sama aku lengur. Lengur aku banyak macam kan. Kimi buka je. Kimi kau, Kimi orang Kimi. Tak tengah fokus. Lah. Ya, aku dah main. Aku back to the game. Oh shit. Alamak. Oi, the test aim aku.
kata. Woi lengoi. Tak ambil lampu pula. Win, stop fail dah win. Aku rasa dia nak bayar ni 55% baru-baru. Embang bongok. Sumpah lah. No. Okay, dah dapat hidup balik lah. Ui, lapa babi. Saya beli, bodoh kau beli. Ya, habis. Kimi orang pelik sikit, dia suka budak. Dua juta. Langgar. Tapi sejuta, tolak banyak mesti. Ya, Kimi. Kau tak jawab aku, Kimi? Aku dah lenguh. Kimi, aku tak kata game aku stop kejap. Lenguh. Kimi, kau sumpah tak jauh dengan aku. Bodoh noob siapa kau, Kimi. Aku ni pesta lah main-main. Kau berapa kali salah? Aku. Kau berapa kali tak kena? 91. Aku 134. Nah, banyak. Kau punya 300 kau, 300 kau. Aku menyesal main. ML pakai jari Kimi ya, so. Dah. Masa tak cap lah guys. Dah buat apa dah? Awal lagi. Aku tutup dulu. Okay guys, ini saja untuk streaming pada ini. Saya semoga korang semua dapat melihat stream tadi dengan baik. Itu sahaja daripada saya. Bye bye guys.